Baby. Hai, sini mem. Kadang kita kat sini. Jom.
jom. Aida, come on. Masuk.
Jaga tu minta kunci dia. Dia kena pegang makanan dia. Boleh sentuh aku? Tu. Pandai. Abang, cakap je aku ibu nanti. Gambar bang. Dah kakak. Pandai. Abang, ada. Pandai. Ini ojak nak. Belum berpikir. Boleh nak sikit pun. Patut tadi. Cuba sentuh. Dah kakak. Adik tu dah. Ui, dia nak patuk tangan acik. Ya kakak. Thank you. Kau gigit baju. Tak gigit acik. Tak. Pandai lah. Kasih. Dah sama dah. Adik nak ke? Adik kami. Ibu. Okey, jom ikut ayah, jom. Bagi sayur sikit dah ya. Ha? Kita makan sayur saya. Kita makan sayur. Binatang dia ni apa pelik-pelik ya. Jarang jumpa. Tak pernah jumpa. Ni sikit leher. Suara dia ni macamlah. Sikit leher panjang. Hai, tapak dia cantiklah warna dia. Warna tapak dia cantik. Warna pink. Moncong dia tajam dah. Betul. Sebab tu dia boleh patuk ikan kat dalam. Kambing terbang. Cetuk macam tu kan. Kambing. Mana kambing? Kambing. Nanti kan kita pergi. Okay. Kambing. Oi, beli lagi kan. Angka. Jatuh. Angkat! Oh, jatuh! Jatuh!
Ini bukan ikan. Ini boleh tak kan? Bagi ikan makan. Sekarang ni kita nak buat apa? Bagi makan ni. Bagi ready makan. Bagi jom. Oh, macam ni. Ini saya. Ini dua adik. Ayah nanti nak lagi boleh? Mau satu kali je. Ya. Jauh sikit. Ya dah habis. Ibu, sana ni. Aku tak buat. Dia jauh dari sana. Cantik nampak. Okey, dapat air paling jauh nampak ni. Nampak. Nah, dekat. Oh, dah bu. Ibu pula. Ya, kan? Ha? Tak nak ya? Banyak air nak dekat dalam. Kan, dah jatuh input ya? Jatuh habis. Okey. Lepas lagi pun Bi bagi kat Acik nak. Tadi. Berebut. Oh, panas ya, Dik. Panas. Penuh. Hmm. Kita nak pergi sini. Okey, Marissa balik. Bangang. Siapa nak bagi makan ikan? Kalau nak bagi makan ikan. Nak kerbau. Nampak kepala tu. Ada cita tu. Tak pula kan jatuh. Jam. Apa yang berat ni? Gampang pegang makanan dekat dalam tu. Oh!
macam tinggi-tinggi. Oh, bang, mana dua ni? Semua boleh makan. Ambil. Bukan tak. Abang bukan takut, abang geli. Sama je bang, takut dan geli. G-E-L-I, geli. So, sama bukan je. Takut. Makan aja, beli makan. Dek. Cuba cik. Kau kan sampai sini. Ambil dia bang. Ya, sekali. Okey, tak makan. Ayah, kau makan. Dia nak lari apa? Baby, lari kenapa baby? Baby jangan lari, diri kat dia. Takut kan? Tak ada apa, tak ada. Dia makan, sabar dah dia sapa, makan juga. Di sini no. Ya, dan dia boleh panjat ni. Ini haiwan herbivore, dia tak gigit, dia tak makan daging, dia makan rumput je. Tau, oh, dia kejar je, dia tak gigit awak pun. Faham? Ayuh. Dia nak beli satu ke? Adik nak satu lagi. Cik, tolong kakak. Kejap. Bukan abang. Nak berapa? Satu, satu, satu. Kedai bang, kedai. Buka, ayam buka unta ya. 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 Bukan unta lah, alpaka. Unta lah ni. Alpaka. Abang dia yang suka. Nah, boba, boba. Kalau kena datang pelik-pelik yang dia usik tau. Dia tiup bokeh. Eh, Mama, ayah, anak ayah. Kalau lembu tu pendek, dia usik tau. Lembu tak besar. Nak, kita tak nak usik lembu, busuk. Ada apa bawah ni? Ni nampak di lembu ni color dia ni. Warna pink pula color ni. Warna merah. Dia warna brown. Pink tu agak. Warna pink. Comel juga je warna pink. Kakak suka dia tu. Oh lawa. Ada toilet tak kat sini? Kat atas je ke?
belakang. Ada toilet. Jadi kita nak balik sini. Belok kanan. Abang, sini bang. Balik sini. Ini pokok terung. Okey, ini pokok terung. Pokok terung eh. Biasa nampak dah ni. Pokok terung. Nampak apa? Buah naga lah dia. Rusa. Ni dia nampak tu. Dia tu. Dia land. Ah, masuk, masuk. So nah. Gigi dia. Dia. Kucing. Berduri tak? Tak. Hai. Itulah tangan tu sih. Nah. Hai. Umpan dia nampak. Tapi dia degil. Nampak, nampak, nampak ni, nampak ni, nampak ni. Ah, tu yang buat. Tangkap ikan ni bang. Dia kena cerdik. Tau, dia kena cerdik. Tau. Ah, guna dengan guna akal. Tau. Ha, sentuh dik. Saya nak pick up ikan. Pick up ikan. Jangan kacau. Jangan kacau. Hai. Ah, umpan dia nampak, umpan dia nampak. Ah. Ha, dia dapat. Oh. Sini, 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 sini. Nampak tak? Nampak. Dia punya. Dia adik punya, dah tu adik punya. Sini, sini, sini. Kenapa? Nampak dah? Ha, nampak. Sikit boleh. Tanya abang. Cuti ke, Pak? Kecerdikan. Ni, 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 IQ ni guna. Buka, Pak, buka, abang. Gunakan otak, tahu? Ha, kecerdikan. Ha, dik buat jaya buat. Umpan dah punya. Ha, bagi lagi sikit. Katalah tanya abang. Abang, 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 abang. Nak naik. Dah. Apa tu? Tasmania, Tasmania. Tu Tasmania tu kan nama dia.
Ha, digigit lah, digigit lah. Dia lihat. Tapi jangan pegang bagian kepala dengan ekor ya. Okey je. Dia cuma merajuk naik ke atas kau, bukan kata orang. Hai. Ayolah makanan. Sikit je kan tak boleh. Merak. Boleh tak? Tak boleh. Thank you.
ni. Ibu. Ibu. Buana ni baik, boleh pegang. Ini sentuh badan dia, jangan sentuh kepala, jangan sentuh. Badan dia. Kalau awak tak rasa dia gigit dengan awak lah. Awak gigit satu saat je. Cukup. Satu saat, dua saat dah. Ah, okey. Tapi ya. Kena gigit. Tak ada apa. Adik ular dek. Adik ular dek. Tu. Mana? Kecil. Adik tak berani senyum. Awak salah kandang. Dah ambil gambar dah. Okay. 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 Okay.
Acik pula, acik. Kalau penat lah. Mana boleh. Mengah kuda tu kan. Sian kuda tu.